pada bagai. Bila Nabi rakaat umpamanya sama juga. Nabi tak hanya baca subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Satu tu juga. Tak banyak tu. Nah. Kadang-kadang Nabi baca subhana rabbiyal azim sahaja. Dan itu sebenarnya lafaz yang digalakkan oleh hampir majoriti juga ulama Syafi'i sebenarnya. Tapi dia tidak dimuktamadkan. Yang muktamad subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Tapi sebagai ulama besar menggalakkan subhana rabbiyal azim. Dua-dua tu Nabi baca pada Allah. Kadang-kadang Nabi baca lain. Kadang Nabi baca subuh kudus rabbul malaikati waruh. Tak pernah baca. Kenapa baca? Satu pun Nabi baca juga. Kata nak ikut Nabi, hak Nabi baca kita baca pula. Ni hak Nabi baca kita tak nak baca. Hak Nabi tak baca kita nak baca. Tu masalah kita sebenarnya. Dalam satu-satu benda ada dua tiga cara Nabi baca. Kita baca satu je. Atau hak lain tak ambil, hak Nabi tak baca. Itu silap sebenarnya. Sebab tu kita tak ada kekuatan ibadah yang sebenar. Kerana apa? Kerana kita tidak orang kata amal apa yang Nabi suruh ni secara keseluruhan. Kalau rokok Nabi baca 10 cara, patut 10 cara kita baca. Habis tu dah dalam mazhab kita sebut hak tu ya ustaz. Hak mazhab paling asas sekali. Masa kita belajar buku hak paling kedua sekali. Cuba pergi lagi bagi hak buku hak paling tinggi sikit. Dia ajar bagi banyak. Kan? Kadang-kadang Nabi baca subuh kudus rabbul malaikati waruh. Macam-macam tu. Dan Syah kata Nabi pun baca sedemikian dalam rokoknya dan juga dalam sujudnya. Kana Nabi yaqulu fi sujudihi wa ruku'ihi. Subuh kudus rabbul malaikati waruh. Maha suci Tuhan. Tuhan malaikat dan juga ruh. Kadang-kadang Nabi baca subhanakallah ni mukadimah ni buku tak baca lagi. Pasal ada dua kali tak mari. Kena qada sikit ah. Bagi lama sikit malam. Nasib tuan-tuan dah. Kadang-kadang Nabi baca subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Kata Aisyah, kana Nabi yuksir an yaqul fi sujudihi wa ruku'i. Nabi banyak sekali membaca ketika rukuknya dan ketika sujudnya subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Tak baca lagu tu rugi ya. Aisyah kata the prophet so many often he said this prayer. Banyak sekali Nabi baca. Kalau subhana rabbiyal azim tak ada kata Nabi banyak baca. Kalau subhana rabbiyal azim wa bihamdi, Zahifah katakan Nabi yakul. Nabi berkata. Tapi hak ni Aisyah kata Nabi banyak sekali berkata. Patut hak ni yang tuan-tuan kena baca banyak sekali. Tapi boleh baca belakang mana-mana. Tak baca pun tak apa. Rokok ni tak wajib baca. Tak baca pun tak ada hal. Tapi nak cerita kepelbagaian itu. Nabi baca kadang macam ni.